Abai, saya kembali ini saya beli kan arang guna cang. Ayah, mereka. Abah saya tu, aku kor mai di terus. Kasih. Ayah, teman saya dulu ikut tu. Ayah, mereka. Saya ke ayah jadi bang. Ayah, mereka. Tiang ini sih mai ni. Mereka kini salah mi, dengan kini mereka orang berdiri salah. Orang kini kesemuanya saya kan tersambung. Berhas di insid ni, hal merenyuk di tiar, faga kini semerah. Mudah di dalam di tiar, faga. Orang orang Afrika, orang Afrika kan ni. Mereka istimewa mau tahu ni. Ani kita ni me. Musir ni orang. Kau lawatan sendiri. Kau ni lembu mudah ni, artinya. Lawatan sendiri. Kau ni lembu mudah betul ni, artang. Kang, abang ni ada kau, lekukan kau. Ini kita ambil buku. Siapa ada malu kau tu, kang? Kau kan yang gua yang malah tu. Yang nak dapat ni. Kang ada hari muruk sesuatu. Kang arak teh. Kang ambil kita nak. Ni awak sahau, anak arta. Adik kang arah arta, mabar awak kau dah. Tapi alat bawa anak. Ni tak boleh sahau. Kang arti. Apa oleh sah? Apa yang warna kau jawab? Dia apa oleh sah lah, apa oleh ni? Apa oleh ye? Ah, kang harta di bawah kasta ya. Kang siapa? Kang harta sejua. Ni awal kini show. Kau di masjid ini tak kedem betul. No, di masjid ini ya kami kedem betul ni kerbi. Nerobi. Ah, wah, mayo mayai. Wah, agak berdegilai man. Mai. Agak berdegilai. Alasan lah untuk yang bertanya. Jadi itu tahun yang sempat naik ni lelaki. Inilah dia yang kesabaran. Kalau sekurang dia. Mereka nak naik tiada ini. Ah. Mereka yang bertu, mereka yang bertu. Mereka tu masih dapat sekian ni. Wah. Ayo. Ayo ni umpat dekat lelaki. Baik. Ni umpat tu masih dia masih ini sekian. Mereka masih Arab dah apa sahaja. Wah. Tu masih. Arab dah sahaja. Ame. Anu lelaki tu masih orang kesayangan. Wah. Ayo. Anu aku cek om si situ ni, mesti merau dan mungkin. Anu aku cek mungkin awak kerja dek. Di masa ni dia waktu itu kan dia cek kerja dek. Mana kau kerja? Macam mana? Di masa ni mana orang jalan bukti aku dek. Hei, pemirap tu anu merau mek. Aku kiraan kerja dek kasih ni. Orang kerja itu off kasih, dah seru tu mek sebiji kasih itu. Kira tuan isham dollar lah. Kau kan kau ikhlas kau demi kau. Ya. Walaupun walaupun kau dulu itu mana mereka malam bahanan nusab. Ya. Kajat kebaya malam amal jadi selama itu demi itu pak. Kau ni amal kebaya. Kau. Abbas ni kan jadi demi marah itu mai. Betul. Iyo anak ketagihan ti anak jatuh. Ani ani ani. Ya. Anu kau malam amal. Betul. Iyo ketagihan ti anak jatuh. Kau dah tahu nong ilegal yang tak mau ambil. Makan air. Nah, kalau sibir darah kesatuan wah ngatur kepati kurban lawatan dollar ruang. Hei, eh? Kau nama kedagoan si Ufi Ering kau. Nah, balikkan berhon. Hon, balikkan ke channel Rob. Balikkan ke channel. Balikkan ke channel. Kau siapa? Kau siapa kesian niu? Nah, niu mana? Niu siapa kesian? Hendi. Kau niu mana? Buk not apa not? Ia berarti itu mana? Siapa kesian muka? Ya, Hendi. Siapa? Allah, Menu ni orang, menteri. Kita jalan terjat ke mulut halkam. Kita urai. Ada kini saya syab dah. Nih ane beli dah geli do kedai mu. Saya belain besar anak. Syab dah tidak nih dah geli do kedai mu. Kepara hal mana lah. Walaupun way. Am asyik bila. Kapur tu temu kau. Nih. Cukup dah beri. Asyik oleh. Kopi dimasih dah. Hai ten warma kau. Kau dah. Si anak menis mengetahui hirap dia dan lemaroy saga alsa. Hai, warna macamai. Abilkan detail. Bil mana abilkan? Jadi bil boleh menterang. Membil kedua itu bil semerdapkan. Ya? Emo membil so nasi kemain. Kalau membil so ni boleh mengurusinnya. Hadu lep kalbu yang sedia sang. Untuk mukar. Ya? Dumasir bil sejut mukar. Kalau tak ni merkanya menurutlah sedumasir dan dia. Jadi kamu bawa mui ya? Memakor dimasih ada billion dir. No no, tak no. Abang agar segala dengan dimasih dan lemah itu orang galak orang sah. Boleh agar segala tentang ini yang kumuhim cinte.
شاكت سے انشان تے میا ہاں شاکت سے انشان تے میا میں جڑن یا میں مہم تے دم کھا دو انی میں نے ہت ادو کوتا تے جت کن کو سوے میں نے جات گورا کڑے دن فلن سے انشان تے میا انا نام فاموے کو میں رنگ دنگ مل کھا دل مرب تو میا دے رنگ مل کھا دل مل لے ہز دماغ چھ اور تفارش مگ گلی ولا نہ السلام علیکم وعلیکم السلام یا دماغ چھ دے میلا مجر مکجر کزے دے ائے ادی عباس دماغ چھ دے وے انسان تان مائی کسوی صاحب دی نک صاحب چھ ہائے مرو کو تو میں لے بیل بیل میں نے تور وے نک گلی اس اسب وا کو سونے تے یا پن انا جات سی یا دو کو سوے دے صاحب کے وے تیل باشلا دے میں نے نو اسیل دنگ موے میا ادا رند معنا میل یال میو دی نی شاب ہن فد باشلا یال ارویت انت باشلا ان کوئی نی دی میں جان دو کن جات میو تو دے کان تا نی کویر کی کن جات میں سیملا دماچ دے میل ہادی سین شان تا لمدن مگن تان نگم دیو نگن مدیو Kang luwe kay kang bambo. Ko wala ang pederer. Orli yung sa ihat da. Ed ino orto niyo. Markanjang orli. Niyo, niya sunran lang din si Day. Ah, kang abel ito. Eh, kang kakakor tayo. Nomor kan jauh urgas di masjid Masjid ke kawam Sementara gajah mem Masjid ke mobil ke kawam Saya aku kau buat telefon kad, hadi hadi aku kau buat phone dia, wah elok kau ya. Macam telefon kau tahu ni orang kaya. Macam angkang wajib kedir main ni orang. Kau tahu itu macam bombel kau tahu. Sebenarnya insan tahu ni. Feeling mewah, feeling kemeja ucap, feeling kemeja. Sebenarnya insan tahu ni. Macam mobil kau tahu ni, macam angkang wajib kedir main. Jual umur leh ya, wei. Lahir dapat diri. Sehaiyo. Mana ada aku nak cakap sama sini kesana kau ni. Almele itu kalau, ini kor tanya saya hal dia almele. Ini kor tanya hal dia. Ini tu hundo ini tu. Ya bentang sesuatu di koya grau amat ini. Dari bila tu almele folio ni elok koya tu ni. Mana ada apa yang saya sini dengan sana ni. Di mana kita ini tak kawat coba usni yang tercuba. Kalau pun kau lagi demi yang tercuba. Ini saya cakap orang macam ni. Apa ni? Ini kemarahan apa lo jual degenggal lo. Ilah hadu ak telefon aku hadu ak sen sub bukan wih kau eh. Ayo an kena kang ini wajib. Jangan dekudagus. Kang ini wajib lah bila neng kang ini wajib. Bila sya ohan lo si ibuat si teraw ibuat lebay. Sugal. Masih rumah. Waa qas ki jir wal mo oo qabdooy Iya aniya aniya wal daran say arose iska sabare laakin Ilaahay yow et ee gege
way kale teen filo bris il maal ah way kor dumo taa akhliga yugo dilaw leo taa wax macquub ma wax macquub ma waxaan yahay marka warar nin kredina leo qoftan yahay marka anka sinada mu ka aawno ana kana gantay ha masin taa kama ma taa kana abbas ana are baale abbas انت دكان ورتا كليت انت وقت وجوت انت دكان الله تم تستوره مس ادي وجوت سوق انا بشيره انت اجاتي بشيره انت الله يدعس لك دور بيدي بس ما صار صار ورجاك اروج دكان اصحابك جاتك اشياء لك الى عامي من ولا شو لما دولار وي بين وي تاع تقديم بي بس الموضوع انا بس الصوره هنا يا لا دماشنا لا دماشنا انت كاتو ماشي يا دماشنا انت كاتو يا ابي بس او قلبك تزيد انت مال الدكان امير راشل التويديو ان مال الدكان معاه دماشنا انت كاتو ما تجيب الكتب يا ابن الله ها ايش ليك ايش ليك ما تجيب الكتب مين قال لك رصيد اسمه انا مروبان وماي هاي فورا انك وماي نجري مين قال مر هل طار فيه الانجليزي مر نص طار سيل توره نص طار بيلوا مال وري انا لبسها راويا نقول فصل راوي كان بان بريس بول مكان لا مدور بيل لك جوان aw qabdo hayti jikko sunu tiyaasu war an qofkan bil bil shab si jiri lama dollar ibara si jiri kode ha lama dollar ibara barka anta ka tarsayte ha bas qalan tu kidran de bezes kun turki eh taat ban hanga sidige ma abas fura dile ko so qofkan tu in kuwada oni i qofkan oni iskariana qofkan tu in kuwada ya ma lebe oni minaka kuwada hadalan qofkan in kuwada mesha ba oni kuwada qoyn mala hadi hadi قبل ان كودا ماشي هايد ما شي ميت كاستن يا هايد ما شي ميت كاستن بيرس كاستن بيرج من تونا يا لما تزوجي كم مال انتوري لما دولار انتوري لما دولار لما دولار ولا بيل دو لما دولار كز ما حال ديار وايد لما دولار ميل بيل شن دولار قدر يا خلاص شن دولار قدر اما دولار قدر شن دولار قدر ور اذا كنت تيجي تاعك انت جات ان شاء الله نقول فين كاين ان شاء الله تاع 100 جات انا بشات 100 جات انا بشات 100 لايك اصحابي شان هات انا بشات 100 ولا لا ولا انك اسطوره انك اسطوره اور من انك اسكبا عباس روكس شرعينا مشي روكس شرعينا قفت اني حد بوت كسكره رمضان قفت ماشي انت قلت عليهم قفت يا زيد I'm going to go to the house. كل يوم انا سينك ذا جاك مقارو بس وي قاعد جاك يموت جاك مقارو بس وي انكرت بس يارك تبت يا ذا انت اطلع اطلع انت حق شقكم مذاته مرك جات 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 ونم دعاته كم وقت من هنا جات مقارو منو يرافا ام بهدي وانا اذنك فلا مدت يا
سبسكرايب لايك شير كومينتي انت ستامب نو مني هل لكول هل قفوت دس لكول يا اسم يا مولس كوكو كولوي ميلا هل قفوت دس لكول سوماليا ميل كستي سين روك تاو ميسي سيغي فيديو وان انك داودي ميكو عسوزين سبسكرايب نستارو لايك كومينتي خلاص سين كرو اسحالي خلاص سين كو عبسيدي بسوية هلاسوي مركا والها لي تسوهي يعني سبسكرايب كوالك عربو iyo commentiga wala ka ara wala si soo wara commentiga bay marka Soomaali maxad meel kasta ay jirtin one love qawme ga dasha jareer ween wa saaxib la maciilay wallahi saaxib wallahi studio ala aad oo baanta boss maya ma sha Allah saaxib aku walin wa tawaydin wa talajimintii baatii luuxintii baatii wallahi qaya qulubta diga taaleen wallahi bilmadaha isaanantii madaxa isaanantii wallahi billahi waayda dhahay wallahi